Baiklah guys, video kali ini saya akan bawa anda ke Alaska. Jadi, jangan buang masa lagi. Jom ikut saya. Oke, kami sudah sampai di KLIA. So, sekarang kita ambil bagasi. Hai, jumpa di Alaska. Mantap. Oke. Okay. Saya tiup. Video ke apa? Video, video, video. Oke, okay. 1, 2. Oke. Okay. Okay, sekarang taking back. Mama tadi kan iya. So guys, sekarang kami berada di KLIA 1. So, lepas ni kami check in back. Lepas check in back, barulah masuk ke dalam transit untuk ke Dubai. So, let's go. Oke. Okay. 400 1 2 3 440. Dem, dem, boleh dem masuk dem. Masuk. Kesian tak ada masuk. Apa sampai. Kami potong kan dia lah. Oke, bebas, bebas. Okay, nak ke penerbangan Korea, kena naik bus dulu baru ke lapangan terbang yang untuk penerbangan ke Korea. Eh, Korea, di Dubai, di Dubai. Alright. Dem, dem, mau pergi dulu. Bye bye. Sampai, alhamdulillah. Ini tokey, bukan banyak orang. So, cuma 40 orang. Hah? Macam apa? Panjang ceritanya. Tak leh jahre. Okay guys, kami sudah sampai di Dubai, tapi kami transit saja di sini. Jam berapa jam? Jam 8:30. Ah, kami balik ke Seattle, Washington pula. Ah, tengok muka. Muka kepenatan. 7 jam guys, 7 jam. 7 jam penat, 17 jam tak tahu. Mantap guys. Sebelah Arab. Mantap sebelah Kak Ju. Alright.
Sekarang kita rehat dahulu. Okay, tong sampahnya ada hantu, tengok. Dia mau makan. Oh, nak boleh pun. Mau letak tekan, sampah. Tekan sikit. Tekan lip. No, terbuka sendiri. Makanan di kapal terbang ini vegetarian. Ini apa sih? Sebab ayam sudah habis. Abang punya saya. Tunggu saya. Chicken. Chicken. Tadah. Wah, ini cuma sedap. Oh, dah ada nasinya pula dah. Kentang benih. Alright, let's go eat. Boleh main game, boleh tengok movie. Kirim. Okay guys, kita. Okay, kita nevas. Kita. Gila sejuk kan. Dan di Kundasang. Sejuknya. Let's go. Nevas. Sini? Aku nggak tahu. Sini boleh. Jalan all the way down, right hand side, reception, tengok jalan lagi, okay?
Hello, 204. Okay, kita masuk bilik. Mana-mana aja skin ya. Alright. Alright. Tada. Ui, ada lu. Bang. Dah dia lagi. Okay, ini bilik dia. Nanti lu hidup lampu sayang. Lampu dulu. Mana switch ini? Tak tahu pun. Lain. Okay, kita nampak ini Seattle, America, Washington, America. Okay. Sekejap, ini bilik dia. Aircon yang mana ni? Aircon. Penting aircon. Oh ni. Aircon. On ke sudah ni? On. Alright. Tandas. Nak lampu dia. Okay. Tandas dia. Ada balkoni. Gila, merah mata sudah. Mengantuk pun ni. Ni apa ni? Oh, almari. Ada setrika lah sayang, ada setrika. Ada tuala. Okay. Cermin di sini. Alright, so hadiah. Sayang lah ya, yang buka nanti. Oh. Okay guys, sekarang kami berada di Seattle, USA. So, inilah suasana di Amerika Syarikat. Okay, kalau tengok dia punya jalan raya, pokok-pokok, bangunan. Okay, lebih kurang kawasan Putrajaya juga pun ya, lebih kurang lah. Cuma cuaca di sini sejuk. Sejuknya sama macam di Kundasang ataupun di Cameron Highland. Nah guys, ya. Okay, mari kita jalan-jalan dulu. Mari bagi tempat yang apa? Swing. Tengah jalan di bandar Seattle, kita jumpa kita punya upline Diamond kita. Solar dan makan di kepala. Oh, besar di kepala. Tak makan kepala. Gila. Free tau, MW bagi duit beli. Bau 13 dolar, MW bagi 100 dolar. Nak tak makan? Oh, tidak. Alright. Dem. Okay, terima. Okay, kami makan di restoran Bollywood. Restoran Bollywood. Okay, harga makanannya nasi biryani, minuman 2, $23. Okay, tapi untuk satu mangkuk boleh makan 4 orang sekali. Ya, jadi kalau $23 kali 4 ringgit tembusin lebih kurang RM10 juga lah. Ya, duit Malaysia memang agak mahal, tapi memang itulah nilai dia. So, inilah salah satu restoran yang halal di Seattle, Washington, US. Nampak lah. Ada apa buat? Cafe Hollywood. Okay, ini pemandangan kawasan taman di Seattle. Wah, ada itik lagi. Hehe, itik.
titik-titik. Oke guys, sarapan pagi. Apa sarapannya, Sam? Kita sedikit, Sam. Salad. Ada donat. Ada banyak sebenarnya. Jadi ini yang dia ambil. Ini mie-nya macam pelik sikit. Ini makanan orang putih lah, kan, Sam? Ini ingat nasi, rupanya kentang. Tengok ni roti. Kopi. Tengok apa? Okay, ini geng MW dalam Dewan. Oh, ini tengah live. Ayang ALS alas kali yang kedua. Tengah live. Live. Ah. Mantap. Ini saya punya Alif Bosku. Alif Bosku. Okey. Awak sudah belum tahu. Okey, kita letak tag di bag supaya nanti kita naik bas, bag letak terus di bilik. Kita nak payah risau sudah. Dia akan letak. So senang lah ya. Kan siapa ni? Atas. Now, I believe all of you already have received this. Have you all read this? I have to speak in English as well. Once you're selling, you know, the antenna, they cannot tak dapat lah. So maybe slack a bit or maybe slow lah. Pemeriksaan imigresen. Okay, let's go. Wow, mantap guys. Inilah dia cruise yang bakal kita